Alhamdulillah, Rizki. Tengok ni, masing-masing excited sebab botol dia very cute. Kan, abang? Mami, what is this thing? This is milk. Ah, yang ni jenis. Strawberry milk? Ya, sayang. What? Dapat. The gummy one. The gummy. Ice cream dapat. Ice cream juga. Gummy, what's the gummy? Yogurt oatmeal. Nampak sih macam sedap sangat. Terima kasih banyak-banyak, Shikin. Delicious and malam ni. Ya sayang, kejap. Okay, we try this one first, okay? Okay, kita nak try je. Kita tunjuk macam mana dalam dia lepas satu tuang. Okay. Rasanya lah macam ni lah kot. Makan dia. Can I eat it? Yeah, sure. Okay, ni dia ada jelly. Dia ada... Apa ni kita panggil ni? Allah Akbar, lupa nama. Dan tuang susu dekat dalam. Masih buku. Okay, abang stir. Yep. Eat. Try. Bismillahirrahmanirrahim. Bad. Not bad. Good. You like it? It's a little bit sour. Little bit sour. Thank you.